saya rasa perut saya senak sangat. Nak baring tak boleh, nak duduk tak boleh, macam tak senang duduk. Lepas tu esoknya baru nak tidur, nak baring, bunyi satu macam meletup dekat ulu hati. Memang bunyi tu kuat. Bila bukan bunyi macam belum-belum ni, pom dekat dalam ni. Nama saya Fizati binti Hafizin. Umur 23 tahun, ada gastrik, ada resdung, ketumbuhan dekat payudara sebelah kiri. Dari 2018, dah 3 tahun, dia bengkak. Bengkak sampai macam kalau terkena pun sakit. Masa tu memang nangis sebab masa tu baru nak baik kencing tikus. Lepas tu rasa balik satu penyakit yang baru. So, rasa memang down lah sebab tengah belajar. Kalau gastrik tu susahlah sebab ada gastrik kan. Nampak makan je sakit lah. Macam angin. Terus pening, terus migrain. Memang ada migrain. Sebelum ni ada ambil suplemen tapi dia tak berkesan lah. Dah banyak botol juga makan. Macam-macam jenis suplemen. So sekarang nak ikhtiar cara yang tanpa pembedahan yang buang daripada akar. So mak cari kat Facebook nampak Ibnu Sina Wellness. Nama saya Fizati binti Hafizin. So 2 minggu ke tak ingatlah kat sini. Macam 50% daripada kepenatan hari-hari tu tak ada. Tempat yang ada ketumbuhan tu macam rasa lembut sikit. Sebelum ni macam keras. Pening pun dah kurang. Mungkin dah baik boleh dalam ni. So bila saya tak makan tu, dia tak rasa pedih macam dulu yang rasa sakit kepala. Rasa happy lah bila one by one satu punya penyakit ni dia dah pulih. Migraine pun dah kurang. Residung dah tak ada, ringan sangat kat sini. Rasa macam seronok. Kenapa nak sakit kalau boleh sihat? Cegah dan rawat diri anda hari ini dengan Overhaul Body. Tanpa kimia, tanpa bedah, tanpa radiasi.